Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in min Amin. kitab Tanbihul Mughtarrin lil Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi sa'il salihin radhiyallahu anhu ila an qala وكان صالح المري رحمه الله تعالى يقول من ادعى الإخلاص في العلم فليعرض على نفسه إذا وصفه الناس بالجهل والرياء فإن انشرح صدره لذلك فهو صادق وإن قبض من ذلك فهو مراء وكان رحمه الله تعالى يقول احذروا عالم الدنيا أن تجالسوه فإنه يفتنكم بخرفة يفتنكم ايش قلتوا؟ احذروا عالم الدنيا أن تجالسوه فإنه يفتنكم فإنه يفتنكم بزخرفة كلامه ومدحه للعلم وأهله من غير عمل به. وكان الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى يقول من علامة المرائين بعلمهم أن يكون علمهم كالجبال وعملهم كالذر وكان الذر بمعنى الذر itu bunyi atom amal mithqal dzarratin khairan yara. Kalau katanya untuk mengetahui alamatnya orang yang riya atau tidak dengan ilmunya, katanya bandingkan antara ilmunya dengan amalnya. Kalau ilmunya banyak, besar umpama gunung, amalnya sedikit, maknanya dia tak beramal dengan ilmu. Katanya hadza murai. Jika ilmunya lebih banyak daripada amalnya. Wa al-mukhlis lawannya lah, yakni ilmunya banyak, amalnya pun lebih banyak daripada ilmunya. Wasani katanya tanda orang riya atau orang yang ikhlas. Al-alamah orang yang riya kalau dipuji pada apa yang ia ada, pada amal, pada ilmunya, dia bangga. Dan kalau dicela, dia akan merasa terhina dan marah. Maka dalam hal ini dia akan dikatakan sebagai seorang yang riya. Karena kalau dipuji tersanjung, kalau dicela, dia justru merasa marah dan emosi. Ada beberapa tanda orang itu riya atau orang itu ikhlas. Katanya, barang siapa yang mengaku dirinya ikhlas, maka tengok kalau dipuji atau dicela. Kalau dia dicela dengan kejahilan, maka dia marah. Kalau dipuji dengan kesungguhan, dia merasa teruja. Maka dia di sini dikatakan sebagai seorang yang murai. Gerak. وكان يقول لو أن حامل العلم عمل به لتجرع مرارته عمل به لتجرع مرارته ولم يفرح به لأنه كله تكاليف وكلما ازداد علما ازداد تكاليف فلا ينبغي للعالم أن يفرح بعلمه إلا بعد مجاوزة الصراط. La ilaha illallah. Al-alim dipuji atau tak dipuji tidak boleh dia merasa teruja. Wa innama kalau dipuji misal ma yaqul hadha ismu man ahlul kitab, dari anak muridnya Nabi Sulaiman, falamma ra'ahu mustaqarran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani. Kalau berjaya dipindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak pergi ke Palestina, katanya mengatakan hadza min fadli rabbi. Perbezaannya dengan iblis ketika dia menawarkan kepada Nabi bihi qabla an taquma min maqamik. Saya boleh letakkan singgasana Ratu Balqis sebelum kamu sempurna bangun di tempat kursimu, tempat kerja. Kemudian dan sesungguhnya aku lah qawiyyun amin. Saya adalah kuat. Yamdah nafsu, dipuji dirinya kalau dia seorang yang berkemampuan dan berkekuatan. Amma ahlul ilm, ahlul kitab yang
berjaya memindahkan Singgasana Ratu Balqis lebih cepat daripada Ifrit, katanya dia mengatakan hadza min fadli Rabbi. Walaupun lebih alim, lebih kuat, lebih hebat daripada Ifrit, dia tidak mengatakan dirinya mampu, dirinya hebat, tetapi dia mengatakan hadza min fadli Rabbi, ini adalah anugerah Tuhan saya. Gerak. وكان سفيان الثوري رحمه الله تعالى يقول اطلبوا العلم للعمل فإن أكثر الناس قد غلطوا في ذلك فظنوا النجاة بعلمهم من غير عمل به فأين الآيات والأخبار الواردة في تعذيب من لم يعمل بعلمه. وكان ذنون المصري رحمه الله تعالى يقول لقد أدركنا الناس وأحدهم كلما ازداد علما ازداد زهدا في الدنيا وتقليلا من متاعها ونراهم اليوم كلما ازداد أحدهم علما ازداد في الدنيا رغبة لا إله إلا الله وكثرة لأمتعتها من لباس ومطعم ومسكن ومنكح ومركب وخدم ونحو ذلك. لا إله إلا الله. وفي الحديث من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. Barang siapa bertambah ilmunya, tidak bertambah amalnya, tidak bertambah hidayahnya, maka dia semakin bertambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Ilmunya bertambah, amalnya tak bertambah. Ilmunya meningkat, amalnya mengurang. Ada ilmu tidak bermanfaat. Wa illa, katakan dia seorang yang murai, disebabkan hanya mencari ilmu tanpa niat dengan amal. Amma asas dalam kita mencari ilmu adalah ikhlas. Ikhlas untuk beramal, ikhlas untuk mematuhi perintah Allah dan Rasulnya dalam mencari ilmu. Walihada fil hadis, barang siapa yang mencari ilmu untuk pandai berdebat, barang siapa mencari ilmu untuk menarik perhatian orang, barang siapa yang mencari ilmu untuk keduniaan, maka dia tidak akan mencium bau surga. La ilaha illallah. Ada ciumnya tak dapat, apalagi nak masuk. Kullu bisabab talabul ilmi, mencari ilmu tapi tidak ikhlas. Allah rizurna al-ikhlas ya Rabbal Alamin fi talab wal amal. Gerak. وكان سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى يقول كيف يكون حامل القرآن عاملا به وهو ينام الليل لا إله إلا الله ويفطر النهار ويتناول الحرام والشبهات. وكان عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى يقول لو أن هؤلاء القراء أحياء لوجدوا ألم النار في بطونهم إذا أكلوا الحرام ولكنهم أموات يرتعون في الجيف والنار. لا إله إلا الله. وقد كان منصور بن معتمر رحمه الله تعالى يقول لعلماء زمانه إنكم لستم علماء وإنما أنتم متلذذون بالعلم يسمع أحدكم المسألة ويحكيها للناس ولو أنكم عملتم بعلمكم لتجرعتم المرارات والغصص ولحثكم علمكم على التورع حتى لا يجد أحدكم رغيفا يأكله. لا إله إلا الله. وكان الربيع بن خيثم رحمه الله تعالى يقول كيف يصح للعالم أن يرائي بعلمه وهو يعلم من نفسه أن تعلمه لغير الله وذلك حابط من أصله. لا إله إلا الله. فكيف يرى نفسه على الناس بما هو حابط. وقد كان الإمام النووي رحمه الله تعالى إذا دخل عليه أمير على غفلة وهو يدرس في العلم في المدرسة الأشرفية أو جامع بني أمية يتكدر لذلك. وإذا بلغه أن أحد من الأكابر قد عزم على زيارته في يوم درسه لا يدرس العلم ذلك اليوم خوفا أن يراه ذلك الأمير وهو في محفله ودرسه العظيم. ويقول من علامة المخلص أن يتكدر إذا طلع الناس على محاسن عمله كما يتكدر إذا طلعوا على مساويه فإن فرح النفس بذلك معصية وربما كان الرياء أشد من كثير من المعاصي. Kalau tadi disebutkan tentang tandanya orang riya,
yaitu kalau dipuji tersanjung, kalau dihina dia beremosi. Katanya amma alamatul mukhlis, tandanya orang ikhlas, kalau dipuji dia tak suka. Kalau amalnya dilihat orang dia tak suka. Seperti mana dia tak suka keburukannya dilihat orang. Ada alamatul mukhlis. Walihada kan al-sabiqun al-awwalun, dia mereka para salaf bila beramal berusaha untuk menyembunyikan amal. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum. Kalau kamu tampakkan sedekah kamu, maka itu baik. Dengan ikhlaslah tentunya. Tetapi kalau kamu sembunyikan, maka itu lebih baik. Karena ibadah yang lebih disembunyikan tidak dilihat orang, lebih hampir kepada ikhlas. Berbandingkan kepada ibadah yang dilihat orang, yang menyebabkan kita akan merasa teruja bila dilihat atau dipuji, sehingga dengan rasa teruja dan juga bangga ketika dipuji, boleh tergelincir kepada riya. Kalau tergelincir kepada riya, hilanglah pahala amal yang kita lakukan. Hadza kan Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu memilih untuk bersedekah di waktu malam. Dan beliau tidak menyuruh orang lain dalam bersedekah. Diambil sendiri kantong-kantong makanan itu, dipikul sehingga dibawa pergi ke rumahnya al-fuqara wal masakin. Al-fuqara wal masakin, dan diletakkan di hadapan rumah masing-masing. Sehingga bila pagi-pagi al-fuqara wal masakin buka pintu dan didapati di hadapan rumahnya ada makanan. Sehingga ketika itu al-fuqara wal masakin tercukupi keperluannya dan tidak perlu meminta-minta dan menjadi beban kepada orang lain. Sehingga wafat Sayyidina Ali Zainal Abidin, barulah mereka menyadari bahwasanya yang selalu hantar makanan itu adalah Ali ibn Husain. Macam mana mereka boleh tahu? Dengan dua sebab. Dengan wafatnya tak ada lagi orang hantar makanan di hadapan rumahnya. Yang kedua, adanya kesan pada bahu, ini tanda hitam, kesan daripada memikul makanan itu. Terlalu kerap membawa makanan dan diagihkan kepada fakir miskin. Menariknya pada cerita ini adalah Sayyidina Ali bin Husain tahu di mana rumah fakir miskin. Sehingga fakir miskin pun tak tahu kalau beliau yang memberi, sementara Ali bin Husain tahu yang mana fakir, yang mana miskin untuk diagihkan daripada pemberian-pemberian sedekah makanan daripada beliau. Sehingga dikatakan tidak diketahui orang-orang di Madinah itu meminta-minta kepada orang lain, melainkan setelah wafatnya Ali ibn Husain. Karena tidak ada lagi dia orang mau kasih kepada mereka, ataupun sudah yang menajul kepada keperluan mereka itu, sehingga mereka terpaksa meminta-minta kepada orang. Walihada kalau sa'i, orang yang berusaha untuk membantu kepada orang yang susah daripada kalangan anak yatim, daripada kalangan ibu tunggal yang tidak mampu, yang membantu kepada mereka, itu pahalanya, ganjarannya sama dengan orang berjihad fi sabilillah. Jadi macam-macam jihad ini bukan hanya dengan angkat senjata, tapi jihad dengan berilmu, jihad dengan berinfak, membantu kepada fakir miskin tanpa mereka meminta, maka mengambil berat tentang mereka fakir miskin, bahagian daripada jihad fi sabilillah. Razaqanallahu wa iyyakum kamalil fahmi ya rabbal alamin. Qra. وكان الحسن البصري رحمه الله تعالى يقول قبيح بالعالم أن يشبع في هذا الزمان من الحلال فكيف بمن يشبع من الحرام. La ilaha illallah. والله لو أني أكلت أكلة وصارت في بطني كالآجرة تكفيني حتى أموت. La ilaha illallah. فقد قيل إنها تمكس في الماء تمكس في الماء. تمكس في الماء أكثر من 300 سنة. La ilaha وكان يقول ورع illallah. العلماء إنما هو في ترك تناول الشهوات. Naam. أما المعاصي الظاهرة فتراهم يتركونها خوفا أن تذهب عظمتهم من قلوب الناس. وكان رحمه الله تعالى يقول بلغني أنه يأتي في آخر الزمان رجال يتعلمون العلم لغير الله تعالى كي لا يضيع
ثم يكون عليهم تبعة يوم القيامة. La ilaha illallah. قلت ويؤيده حديث إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر والله أعلم. وكان بكر بن عبد الله Al-Muzani. المزني رحمه الله تعالى يقول من علامة المرائي بعلمه أن يرغب An yuraghiban nasa. الناس في العلم ويذكر لهم ما فيه من الفضائل. ثم إن In syawarahu ahadun. شاوره أحد من القراء على أحد من أقرانه لا يرغبه فيه كل الترغيب. Kullu targhib. Hadza kadzalika alamatul murai, tandanya orang riya daripada kalangan ulama. Siapa mereka? Katanya orang yang riya daripada kalangan ulama, kalau dia berbicara tentang ilmu, maka dia mengajak orang lain untuk belajar supaya pandai. Tetapi bila ditanya kepadanya tentang orang alim yang lain, yang selevel dengannya, dia jelas dengan orang itu. Katanya jangan pergi kepada dia. Walau dengan kata-kata isyarat, kalau ditanya, saya nak belajar dengan Ustaz si Fulan, maka dia pun risau, ini orang kalau pergi sana tak datang pergi aku, nanti namanya kurang aku punya majlis, jumlah orangnya nanti berkurang majlis ta'lim. Kemudian dia menggunakan hilah, tak perlu pergi sana, itu orang begini. Tapi dalam hatinya dia ingin melarang atau ingin menunjukkan dirinya lebih hebat daripada orang itu. Alamatul mukhlis, dia tidak merasa tersaingi dengan orang lain, orang alim yang lain. Walaupun orang alim itu lebih banyak pengikutnya, lebih banyak anak muridnya, bahkan doakan kepada orang itu. Karena kalau sama-sama orang alim berkhidmat, mengajar dan berdakwah, terbantu. Saya berdakwah dapat 10 orang, kawan saya berdakwah dapat 100 orang. Sudah bertambah daripada 10 pada 110 dengan 100 orang yang ikut kawan orang lain yang menyampaikan ilmu juga. Dengan begitu manfaat ilmu lebih banyak, bukan dengan seorang, tapi dengan lebih daripada seorang. Hadza qala Sayyidina Musa alaihissalam ketika mereka, karena Sayyidina Musa itu berdakwah, katanya waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri kay nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira. Yani minta kepada Allah, ya Allah kuatkan saya dalam dakwah ini dengan saudara saya Harun. Jadi merasa teruja, merasa terbantu bila ada orang lain yang sama-sama berdakwah, bukan merasa tersaingi sehingga jealous dengan orang lain. Kalau ini jealous dalam ilmu, samalah dengan yang lain-lain dalam pekerjaan, dalam berbisnis. Karena yang akan memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala. Akan memberi rezeki kepada si fulan, bagi rezeki kepada si fulan, ikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Rasa jealous dan dengki kita pada orang yang sama-sama berbisnis dan mungkin bisnis sama, tak mengubah apa yang Allah Subhanahu wa taala akan bagi kepada fulan dan fulan. Semuanya mendapat rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala dan bukan daripada kita. Gerak. وكان عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى يقول قد غلب على القراء في هذا الزمان أكل الحرام والشبهات حتى غرقوا في شهوة غرقوا في شهوة بطونهم وفروجهم لا إله إلا الله واتخذوا علمهم شبكة يصطادون بها الدنيا. وكان الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى يقول لولا نقص دخل على أهل القرآن والحديث لكانوا لولا نقص دخل على القرآن لولا نقص دخل على أهل القرآن والحديث لكانوا خيار الناس. نعم. ولكنهم اتخذوا علمهم حرفة ومعاشا يعني حرفة يعني مهنة. ولهذا قال di dalam kita mencari ilmu dan juga menyampaikan ilmu, keikhlasan itu dilihat pada penyampaian ilmu itu tidak mengharapkan apa-apa daripada apa yang disampaikan, dan tidak menjadikan penyampaian ilmu sebagai maksud utamanya adalah untuk mendapatkan keduniaan. Walihada fil Quran al-Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang para anbiya ketika menyampaikan dakwah kepada kaumnya. Katanya, aku tidak mengharapkan apa-apa daripada kamu, la balasan, wala pujian, wala harta benda, wala apa-apa. In ajriya illa 'ala Allah, katanya. Yang perlu saya dapatkan balasan adalah hanya dari Allah Ta'ala.
Qul la as'alukum alaihi ajran. Aku tak minta apa-apa daripada kamu. In ajriya illa 'ala Allah, kecuali pahala yang kuharapkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Syiarnya para anbiya. Di dalam kita menyampaikan ilmu dan belajar ilmu, menentukan niat adalah sangat penting sehingga ibadah mencari ilmu dan menyampaikan ilmu menjadi ibadah yang ikhlas. Jika tidak, maka akan tergolong daripada hadis tadi itu. Barang siapa mencari ilmu karena dunia, barang siapa mencari ilmu karena publicity, barang siapa mencari ilmu untuk pandai dia berdebat atau berdialog untuk menang dalam debat, maka dia tak akan mencium bau surga. Walaupun ilmu tafsir, ilmu hadis, wala ilmu fiqh, wala ilmu aqidah, wala ilmu kalam, wala ilmu apa saja. Kalau tujuan matlamatnya itu hanya untuk kebendaan, keduniaan, wala publicity, kemasyhuran dan lain sebagainya. Tayyib, lalu mencari ilmu karena apa? Allah suruh kita cari ilmu. Hal yastawi alladziina ya'lamuuna wal ladziina laa ya'lamuun. Adakah sama orang berilmu dengan orang tidak berilmu? Tentunya tidak sama. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang berilmu. Ya, kita belajar ilmu untuk diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakadha talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Mencari ilmu wajib bagi orang muslim. Jadi mencari ilmunya itu karena Allah Subhanahu wa taala. Allah suruh, Nabi suruh. Lalu kalau kita bekerja dengan ilmu, ya memanglah kita bekerja dengan ilmu, dengan berdakwah ke, dengan profesi-profesi tertentu ke, tapi intipati daripada mencari ilmu adalah karena Allah Subhanahu wa taala. Kata mereka para ulama, bila orang itu berilmu dan menyampaikan ilmu lalu datang keduniaan karena menyampaikan, ia dilihat daripada niat dalam kita. Bila kita menjadikan istasyrafa, yakni merasa berhak, layak, dan itu menjadi tujuan, berapa saya akan dibagi. Hadza, dia sudah menjadikan matlamatnya dalam menyampaikan ilmu dengan bilangan yang dia sudah maksudkan pada hatinya, walaupun dia tak bercakap dengan orang lain. Akan tetapi bila dia menyampaikan ilmu tanpa mengharapkan apa-apa dan diberi, dalam hal ini tidak menolak apa yang diberi tanpa merasa layak untuk diberi kerana menyampaikan ilmu tersebut. Walihada dikatakan kalau orang itu akan memberikan sebaik-baik sedekah akan diberikan kepada siapa? Kepada az-zuhad, orang yang zuhud, yaitu termasuk orang yang menyampaikan ilmu yang tidak mengharapkan dari penyampaiannya untuk mendapatkan keduniaan. Hemda merazakan Allah ini hal bukan mudah. Masing-masing karena ada husnul muamalah usidik ma Allah Subhanahu wa taala, sungguh-sungguh bermuamalahnya dengan Allah. Jangan peduli orang nak kata apa. Da'in nasa yaquluna ma badalahum mutasdik billah rabbil khalaiq. Biarkan orang nak cakap apa biasanya. Yang penting enta dengan Allah Subhanahu wa taala kaif. Pujian orang tak akan mengangkat dan makian orang tidak menjatuhkan, tapi pujian Allah tak ada siapa orang boleh merendahkan, dan bila dihina dia direndahkan oleh Allah, tak ada siapa boleh mengangkat seseorang. Wa hakadha ar-rafi' adalah Allah yang mengangkat, dan yang merendahkan, menjatuhkan juga adalah Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat kita di dunia dan juga di akhirat, diberikan oleh Allah al-ikhlas. Amin amin amin. Bisirril Fatiha ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.